KFA tu, adakah Datuk Sri dah dimaklum oleh SPRM yang Datuk Sri akan dipanggil beri keterangan? Tak. Tak dimaklumkan. Yang dipanggil itu pun dipanggil beri keterangan tapi dipamerkan. Seolah-olah akan dituduh. Sengaja diletak kereta tu jauh. Panggil wartawan masuk ambil gambar tu semua propaganda murahan. Pihak-pihak tertentu guna agensi awam. Sebab tu saya marah. Agensi awam tak boleh digunakan untuk macam tu. Lepas tu kan ada salah lagi. Duit tu masuk akaun KFA bukan masuk akaun mereka. Ya pasal apa buat mereka macam tertuduh. Mereka dipanggil untuk membantu siasatan. Siasatan KFA saya tak tahu. Dia tanya akhir tu. Sumbangan bukan 6 juta tau. Sumbangan tu 5 aja. Hampa ambil mana 6 tu. Mereka bagi. Nampak ada mereka jahat. Ha, bagi jadi banyak. Kita guna duit tu bayar hutang. Bayar hutang. Ha. Adalah satu pihak lain. Sepatutnya pihak lain yang kena ni bukan mereka tu. Bukan. Mereka tu seorang apa namanya yang menguruskan KFA. Lain-lain tu orang tak ada kaitan dengan KFA pun. Ha. Tak dipunca mereka ni. Aduh. Malah dah nak marah. Sekali saya maki. Saya maki lagi berbuih habis semua. Kenapa Datuk Sri sedia bagi kerjasama lah untuk kerjasama 28 jam sehari. Mai, bila? Nak apa nak tanya apa? Mai nak jawab. Datuk Sri, ni Datuk Sri mungkin ada kena sebab Datuk Sri kata ni penganiayaan. Menganiaya depa tu tak boleh buat gitu, dosa. Dan orang yang tak seiring dengan depa tu lah. Ha, saya lah tak seiring tu semua tu aksesori je. Targetnya saya. Ha, nak cari kes saya dah berbulan-bulan duk pulun cari kan, tak jumpa. Hampa ni nak apa? Nak kebenaran kan, nak kena orang. Kebenaran hampa dah jumpa. Sanusi tak ada kes apa, tapi hampa ada-adakan juga. Salah satunya mempamerkan persepsi bina naratif bahawa di Kedah ni rasuah banyak. Bola pun rasuah. Kesan dia tahu apa? KFA yang sedang menanggung beban hutang, menanggung pasukan futsal, menanggung pasukan Piala Presiden, Piala Belia ni semua. Orang dah setuju nak sumbang kepada KFA. Bila dia buat cerita ni, orang serot tau, serot. Tau serot. Ni orang KL tak tahu ni. Serot. Ha. Depa tak orang bagilah, depa kata berlaku penyelewengan dalam KFA, sebenarnya tak berlaku. Duit sumbangan tu ada dalam KFA. Tiba-tiba tuduh rasuah, rasuah apa duk dalam tu? Kalau masuk dalam poket pak orang tu boleh dituduh rasuah. Duit duk dalam KFA tak pi mana pun, kita guna bayar hutang. Rasuah apa? Tak betul hampa punya naratif ni, tak betul. Saya harap bertobat semualah pihak-pihak yang terlibat. Wartawan yang ambil gambar, TV yang siar. Orang yang rancang melatu, bawa kereta pelari jauh, pakai baju kuning, buh gari, semua berdosa. Hampa jawab di akhirat esok, saya tak tahu. Balik. Balik tu. Habis.